Mouse merupakan satu perkara yang penting untuk seorang gamer, tambah-tambah kalau anda seorang professional gamer. Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ini saya ada sebuah mouse daripada Thunder Robot. Nama dia ialah ML7. Katanya mouse ni merupakan mouse gaming yang orang kata agak bajet di bawah RM100. Jadi nak tahu macam mana berbaloi ataupun tidak? Jadi jom kita unbox dulu kemudian kita review. Jadi sekarang kita nak unbox dulu apa yang ada dalam Thunderbot. Okey, nama dia ialah Thunder Robot ML7. Jadi sekarang kita nak unbox dulu apa yang ada di dalam kotak Thunder Robot ML7, sebuah mouse gaming. Jadi kita diberikan dengan dia punya guide. Okey, dia punya guide kita boleh control CPI. Okey. Jadi dekat guide ni kita ada dia punya control CPI. Okey, kita ada button kat bahagian tepi dan dia punya DPI boleh mencecah sehingga 4000 DPI. Nice. Tak apa, kita tengok dulu apa yang ada dalam ni. Kena tengok kotak dia masih seal lagi. Saya pun tak tahu. Kotak dia semuanya berbahasa Cina. Born for gaming. Ha, dilahirkan untuk gaming. Wow. Jadi, sama-sama lah kita buka. Kita dah buka lah. Kita tengok apa yang ada dalam kotak ni. Jadi, kita tarik keluar. Okey. Dekat dalam ni dah tak ada apa. Alright. Dekat bawah ni macam ada benda lah. Yang ni ialah user manual lah. Dia bagi lagi user manual. Itu yang dalam kotak besar. Jadi, kalau tengok dekat sini, diberikan inilah QC pass. Okey. Inilah user manual. Nampak kemas kat sini. Tapi berbahasa Cina. Tapi tak apalah. Yang tadi dia bagi bahasa Inggeris kan. Kemudian kita ada service manual. Ini untuk boleh lah, ada bahasa Melayu, bahasa Inggeris. Dah ada warranty claim dan pelbagai lagi. Tak apa, kita letak tepi. Okey, tengok dia punya mouse gaming. Katanya dengan 4000 DPI. Ini nak main Dota boleh kot kan? Dota, mana-mana main. Jadi macam nak tengok, inilah dia punya mouse. Okey, warna dia nampak cantik. Oh, klik dia okey, bunyi dia cantik. So kalau kita klik, okey, anda boleh dengar bunyi klik dia. Kita roll. Bunyi dia agak soft untuk roll. Klik dia okey. Dan bahagian tepi ni ada klik juga. Kemudian kita ada off. Nak on pun boleh. Okey, ini tak ada lampu. Ini ada lampu. Wow, lampu warna merah ke? Jadi rasanya kena connect dulu kot. Okey, tak apa. Kita tengok ini diberikan kabel USB Type-C. Oh, USB Type-C kot. Bukan biasa-biasa. Ha, kita ada port USB Type-C kat sini. So, ini untuk charge rasanya. Jadi, nampak klik dia cantik. Bahagian tepi pun okey. Nice, nampak solid juga. Wireless mouse selalunya macam menghampakan saya, tapi tak tahulah sebab ini untuk gaming. Jadi saya nak test gaming dengan mouse ni. Ha, ini paling best ni. Jadi unbox ni setakat ni saja, tak ada barang apa lagi dah. Kemudian kita akan teruskan kepada video review. Jadi jom. Jadi Thunder Robot ML7 ataupun ada kalau tengok kat Shopee dia tulis ML701 dan ada juga yang tulis M701. Saya tak tahu banyak sangat kod dia punya nama tu. Dia sebenarnya ialah satu benda yang sama je. Okey, macam saya pegang sekarang. Ha, inilah dia mouse dia. Jadi kita tak ada warna-warna lain kat sini. Kita hanya ada warna-warna yang ini sahaja. Harga dia saya tengok hari tu dalam RM79 dan ada juga yang kata dalam RM99. Mungkin RM99 tu bukan time sale. Jadi anda boleh check dekat link di bawah saya ada sediakan. Jadi kita mulakan review ni untuk tengok dia punya rekaan terlebih dahulu. Jadi kita tengok dia punya rekaan ni nampak macam mouse biasa tau. Dia tak ada yang istimewa pun, kena tengok kan, biasa je pada jauh. Rekaan mouse ni jenis memanjang ke bawah, kena tengok, dan dia punya lengkuk ni, dia tak adalah lekuk sangat. Mouse ni boleh dikategorikan sebagai mouse yang tak berapa berat. Dia ringan juga, sebabnya ialah dia tak ada gunakan bateri luar semacam bateri AA ataupun AAA, sebab kat bahagian dalam ni dia dah ada bateri dia tersendiri. Jadi tak perlu risau sangat tentang bateri dia. Jadi kalau kita tengok belek dulu kita punya mouse, ok, kat bahagian depan ni kita ada satu port USB Type C. Port ni sebenarnya untuk charge kita punya mouse lah. Okey, kat bahagian kiri ni pula, bahagian kiri ni kita ada dua button CC. Okey, kalau tengok kat bahagian tepi ni juga kita ada satu tempat yang grip, yang mana kalau anda sentuh dia rasa macam getah sikit. Satu benda yang bagus untuk mouse sebab kita nak gripping tu yang penting. Okey, kat bahagian kanan ni pun kita ada bahagian grip juga. Jadi kat bahagian atas dia pula, okey, kalau kita tengok inilah dia punya spinning mouse. Okey, kat bahagian tepi dan juga ni biasalah button mouse lah. Dekat bahagian bawah spinning ni
kita ada control DPI. Jadi kat sini dia ada 5 control DPI. Jadi lepas kita belik-belik kan, sebenarnya apa fungsi button kat bahagian tepi ni yang ada 2 ni? Jadi fungsi dia lebih kurang macam mouse biasa juga, di mana anda boleh pergi ke previous page ataupun next page. Selain daripada tu juga, butang ni mampu untuk mengubah sesuatu kat sini. Dekat sini anda boleh ubah dia punya sensitivity. Jadi nak ubah sensitivity tu, anda kena hold kat bahagian kanan ni dan anda tekan ni ha, button yang paling depan sekali. Anda hold sama-sama, kemudian dia akan berkelip. So kat situ anda nampak berkelip, maksudnya dia dah tukar dia punya sensitivity. Tak silap saya, dia punya default sensitivity ialah 500 Hz, kemudian kita ada 250 Hz, 150 Hz dan juga 50 Hz. Jadi dekat bahagian bawah mouse ni pula, kadang-kadang tengok, okey, first kali kita ada anti slip, okey, kat bahagian atas ni dan juga kat bahagian bawah ni, jadi dia tak mudah tergelincir. Dekat bahagian bawah ni pula kita ada butang kawalan, yang mana anda boleh off ataupun anda boleh on tapi tak nak lampu, ataupun anda boleh on dan juga ada lampu macam ni. Ha, nampak cantik tak? Jadi terpulang lah, mungkin dalam office anda rasa macam nak jimat bateri dan pada masa yang sama tak nak nampak dia macam fancy sangat, anda boleh gunakan mode yang tengah-tengah ni. Jadi tak adalah satu masalah kan. Dari segi keselesaan mouse ni, saya boleh kata mouse ni memang wadah awal ni lah, sebab saya tak biasa guna mouse yang panjang. Sebelum ni saya guna mouse yang bulat, so tangan saya dah serasi dengan bulat. Bila guna panjang ni, dia rasa macam pelik sikit. Tapi bila dah lama-lama biasa main game dengan mouse ni, saya rasa macam tak ada masalah pun dengan mouse ni. Saya boleh rasa grip dekat bahagian tangan saya, kemudian saya tak rasa lenguh sangat bila saya guna mouse ni. Dan untuk main game tu, walaupun dia agak ringan, tapi still lagi boleh control. Mungkin ada setengah orang dia suka mouse yang agak berat, tapi yang ini saya boleh katakan ini agak ringan lah. Mungkin kalau anda tak berapa suka yang ringan tu, mungkin bukan untuk anda. Saya juga dah guna mouse ni tanpa guna sebarang mousepad, dan dia punya keselesaan tanpa mousepad tu boleh katakan agak okey. Kalau sebelum ni saya guna mouse tanpa mousepad, memang rasa pelik lah, rasa nak kawal tu memang kadang-kadang lari jauh. Tapi untuk tanda robot ML7 ni, tak ada masalah untuk guna tanpa mousepad. Jadi sekarang kita nak bincang dekat DPI dia. Okey, inilah DPI, button DPI kat bahagian tengah ni. Jadi kita ada 5 jenis DPI setting kat sini. Okey, first kali ialah kalau dia guna warna hijau. Warna hijau bermaksud dia ada 800 DPI. Kalau dia tukar warna biru macam ni, dia ada 1600. Kalau dia bertukar dengan warna macam ni, warna macam ice blue tak silap saya, dalam 2400 DPI. Kemudian kita ada warna hijau, yang mana warna hijau ni ialah 3200, dan juga kita ada warna purple iaitu 4000 paling maksimum. Jadi lagi tinggi DPI kat sini, lagi sensitif. Anda boleh ubah-ubah lah. Mungkin setengah game anda tengok macam kurang sensitif, anda boleh tekan je kat bahagian tengah. Jadi bila anda tukar DPI dia, dia akan bertukar warna juga kat bahagian atas ni. Tetapi dekat bahagian tepi ni, okey, kat bahagian tepi kiri kanan ni, dia tak ubah. Jadi untuk warna LED dekat bahagian kiri dan juga kanan ni, cara nak ubah dia berbeza. Okey, first setting yang anda boleh ubah untuk warna ni ialah anda kena tekan button kiri dan juga kanan ni serentak. Macam anda tengok, okey, saya tekan serentak dan dia dah ubah warna. Anda boleh ubah warna apa yang anda nak, macam saya tekan serentak dan dia ada pelbagai juga jenis warna kat sini. Jadi tak ada masalah. Jadi benda yang kedua yang anda boleh buat untuk warna LED kat bahagian bawah ni ialah anda boleh setting dia untuk jadi berkelip. Jadi untuk setting, anda kena tekan 3 jenis button, okey, dekat bahagian kiri, kanan dan juga kat tengah ni, dekat dia punya wheel ni. Jadi kalau saya tekan serentak, okey, macam saya tekan ni, dia akan ada warna static. Kalau saya tekan 3 kali serentak lagi, okey, anda boleh tengok dia akan berkelip. Berkelip dia ialah satu warna saja mengikut apa yang anda set up pada awal. Kalau saya tekan lagi sekali, anda boleh tengok dia akan bertukar-tukar warna. Saya suka yang ini sebab dia tukar-tukar warna. Satu perkara yang mungkin anda terfikir ataupun anda mungkin risau ialah delay, sebab dia ialah wireless mouse. Tapi bila saya guna, saya boleh rasakan delay dia sangat-sangat sikit untuk sebuah mouse di bawah harga RM100. Memang saya boleh kata respon rate dia memang laju lah dekat sini. Jadi untuk main game tak adalah satu masalah untuk mouse standard robot ni. Selain pada kerisauan tentang delay, satu lagi kerisauan ialah tentang dia punya bateri. Standard robot ML701 ataupun ML7 macam mana tengok kat kotak ni, dia ada bateri sebesar 1000 mAh. Jadi dengan 1000 mAh ni, Thunderbolt kata kalau tak buka LED, dia boleh bertahan sehingga 90 jam. Kalau buka LED, dia boboleh bertahan sehingga 30 jam. Jadi kalau kita buat kiraan matematik dekat sini, okey, kalau saya lah, saya tak akan hadap saya punya PC selama 24 jam. Saya mungkin hadap dalam sehari mungkin 8 jam ke 12 jam. Kita ambil average dalam 10 jam sehari lah, katakanlah 10 jam sehari. So dia akan ambil 3 hari untuk
habis bateri. Tetapi dia tak akan habis selama 3 hari. Percaya ataupun tidak? Sebabnya kalau mouse ni anda tinggalkan selama 1 minit, dia akan off sendiri. Jadi untuk onkan semula, anda hanya perlu klik sekali lah. So dia ada tukar warna tu, ha, dia dah on lah tu. Jadi bila dia off sendiri, dia akan lebih jimat bateri. Jadi kat sini saya rasa lah penggunaan saya mungkin dalam 5 hingga seminggu juga. Jadi disebabkan dia boleh off sendiri, saya rasa kegunaan saya dalam 5 hari ke 7 hari. Boleh kata seminggu lah. Seminggu sekali cas untuk sebuah wireless mouse. Okey juga kan? Dan kalau anda cas mouse ni, janganlah guna sebab memang tak boleh tekan apa-apa pun kalau anda guna cucuk kabel. Dan anda boleh perhatikan jugalah ada indikator kat bahagian tengah ni. So saya punya sekarang tengah 3 bar lagi. Kalau 1 bar saya kena cas lah. Kekurangan mouse ni lah, dia tak ada software untuk kita macam customize button dia. Jadi itu macam tak berapa best. Dia punya DPI pun dah ada dalam ni, jadi kita tak boleh customize. Itu benda yang tak berapa best juga. Tapi tak apalah, sebab dia merupakan sebuah mouse gaming, dia bawah RM100, mungkin boleh dimaafkan lagi. Kesimpulannya, Thunder Robot M701 ni sebenarnya sebuah mouse yang pandai menyamar. Kalau dia tak ada lampu, dia boleh menyamar sebagai sebuah mouse untuk kegunaan office. Tapi kalau ada lampu, dia akan nampak sebagai sebuah mouse gaming. Build quality dia anda tak perlu risau, sebab saya pegang build quality dia memang best kat sini. Dan mungkin untuk peminat game yang nak main kat PC dan mencari sebuah mouse, mungkinlah saya boleh sarankan Thunderbolt M701. Jadi kalau anda berminat tentang mouse ni, saya ada sediakan link kat bahagian bawah. Anda klik je dan tengok harga dia. Tak silap saya, bawah RM100 untuk masa sekarang. Dan kalau anda pernah guna mouse ni, apa kata anda tinggalkan komen juga dekat bahagian bawah, adakah berbaloi ataupun tidak. Jadi macam biasa, jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.